4 5
5 Ha ha ha!
Mama memang masam. Mi. Mama memang manis. Mi mama masam, manis, masin. Mi. Makcik main madung. Makan mi mama manis. Mi mama makcik makan. Mari makan mi. Mi mama memang mahal. Mi mama, mi Maggi. Maggi. Macam-macam mi mama. Mi mama masuk mangkuk. Mangkuk. Mi mangkuk memang mangkuk. Mangkuk. Makan kerendang. Mama mahal aja. Mahal aja lah. Okey, tolong simpan malangkan, tolong baca sini. Ah, jangan lupa. Juara ni dapat juara. Okey, kumpulan we follow pula. Tolong baca. Man makan mi mama. Pak eh minum. Manis. Tu makan mangga. Masam. Mariam masak Maggi. Maggi masam masin. Mariam malas masak. Pan menangis. Makcik jual madu. Madu makcik mahal. Mak minta minyak masak. Mencari minyak masak manakala mak memberi minyak motor. Masak motor. Okey. Okey, terima kasih banyak untuk malam ni. Okey, terima kasih. Okey, sekarang kumpulan ni. Awak kat mana? Okey, awak kat mana? Tolong bacakan ayat paling panjang. Yang angin. Baca kuat-kuat. Maggi mama masin, mama minum Milo, Milo mama manis, mama muka manis, mama Malam ni kita ada bersama di tiga
di acara yang kita tersambung kebersihan tadi. Dan okay, kita ada menjadikan ada hadiah istimewa untuk setiap tim yang kita menang termasuk malam ni. Okay, untuk malam ni kita tersambung, kita memerlukan okay, kita
Afirmen, Afirmen, Elmen, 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 Afirmen, Afirmen, Elmen, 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 Afirmen, Afirmen, Afirmen. Yeah.